kita baru momen 5 panggilan lebih kurang pukul 10.02 minit dan kita terus datang bergerak dan sampai ke lokasi lebih kurang dalam 5-6 minit. Lepas tu kita tengok lori yang lori siming ah. Lori siming dah terbabas dan terbalik dan ada dua orang mangsa. Dua orang mangsa. Seorang mangsa tu sudah tercampak keluar. Sudah tercampak keluar itu kelindan dan mengalami kecederaan di bahagian kaki. Dan kita pasukan EMRS telah memberi lawatan dan telah menghantar mangsa ke HKL. Okey, dalam pada itu pasukan penyelamat bertugas penuh untuk mengeluarkan mangsa kedua iaitu pemandu dan usaha kita telah berjaya artinya tetapi mengambil masa lebih kurang setengah jam lebih lah. Sebab mangsa memang kakinya tersepit di bahagian steering dan memang mengalami kesukaran. Jadi kita terpaksa meminta bantuan daripada Bala Bomba Jinjang untuk membawa pemotor.